Kita ada driver baru, guys. Kita jadi driver. Itu ni macam awak lah kan. Macam awak. Betul. Rupa dia sama. Okay, thank you. Hari ni kita ada pertandingan mewarna ya. Ni I punya. Tangan warna hijau, badan warna pink. Okay, kita tengok next. Sabisha. Ni yang terpaling fokus ni. Tunjuk mana, mana punya. Wow, pink. Pink. Dah tak habis lagi. Wise. Punya tu. Abang. Wow. Wise punya. Wise punya saja dah 3 mangkuk. Tu. Club face dia tutup sikit. Kena tutup sikit. Maknanya kalau bola tu lalu, syuh, dia lalu. Dia tak ada lalu macam ni. Dia akan lalu macam ni. Dia lalu macam ni. Alah, apa yang you lukis ni? Macam tak ada seni je. Tak payah menghina. Oh, dia tak hina pun. Tuan marah tu. Oh, dia tak hina. Sama je lah tu ayat ni. Cantik. Okay, buka. Tengok macam ni. Okay, ni seni UIS akan ni. Benda tu dah sini. Akan ni, akan ni. Kisha, ramai kata you talita. Tapi you, you sebaya talita kan? Kawan talita. Makan lagi. Ha, Farah makan lagi. Kita kerja makan je. Mudahnya semua pakai baju hujan. Kita semua dah get ready. Ada Aquaman. Okay, kat luar ada hujan. Kita semua kena pakai baju hujan. Mami kak. Okay, jom. Hello.